morning everybody. Kita nak ride ke Penang. Tengok awek. Ah, tengok tu awek, awek. Jom. Hello. Oi, oh, sorry. Ah, meh ambil gambar sekali. Morning, morning. Kita nak ride mana? Penang. Rahsia. Oi, rahsia. Sekarang. Ya Allah, mengantuknya, Mam. Ui. Getah pun tercabut. Macam mana? Mengantuk gila. Anak mama itu ya. Beli motor beratus ribu macam nak mampus. Belengas tau, belengas. Belemoy. Enjoy lah. Ngantuk tak tahan. Tak kira yang belum tidur lagi. Pasti kat kira nak masuk Thailand lah. Satu ni. Lambat lagi. Boleh nak pergi. Kita kena pergi Bangkok lagi. Siapa belanja kita punya lunch hari ni? Ya, orang tanya siapa belanja, dia kata ayam itik. Semua binatang ada. Ayam itik, ayam itik. Oh, bos Adam belanja hari ni. Mana satu bos? Mana satu bos Adam? Tu dia, sat lah, sat lah. Wantan mee special. Eh, mana aku punya cendawan weh? Tak nampak cendawan dia. Oh tu, nyorok. Tengok ni. Ya, yeah, dia siap WhatsApp semalam. Ni dia. Ini hotel ni macam apa? Umur dah 70 lebih apa? Kau pun nanti jadi apa? Oh, sebelum. Cara, cara, cara. Tapi kawal. Sekejap bila? Orang mana datang kat Kulim? Kulim Kedah, sekejap bila? So dia, Big Boss! Abang, boleh bawa abang? Okey bang? Boleh? Pelan-pelan oh. Otai. Tak boleh makan ya? Ni abang kepada Lan Pet Pet. Memang awesome. Tu dia. Ni dia bos Adam. Dia yang belanja ni. Owner, owner kedai, owner kedai. Tu dia.
orang kaya-kaya tu di sini. Bos senang tau. Daripada pagi tu nak habis-habis. Daripada mana je? Face aku tak boleh pekak. Orang cakap aku tak dengar apa benda pun. Kita lepas ni nak beli yang bluetooth tu. Tengok yang bluetooth tu. Haa, tu dia. Tengok tu, tengok tu. Baik, baik.